kira tu daripada belum ada stadium Sultan Ismail lagi. Masa tu main bola di Padang Polis. Stadium tahun 76. Rasa bertuah lah dengan budi bicara Persatuan Bola Sepak Terengganu bagi kemudahan kepada golongan OKU untuk masuk secara percuma. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada pihak Persatuan kerana bagi kemudahan untuk OKU lah, seperti saya dan member saya masuk ke stadium. Saya rasa memang satu permulaan yang baik sebab ialah golongan OKU ni kan macam kadang-kadang kalau saya ni dikatakan kalau OKU memang kalau nak kata nak pergi stadium ni memang susah sebab kan dia punya dia bertingkat-tingkat kan, lepas tu dia susah sedikit nak akses. Jadi bagi sekarang dan lagi better bagi Stadium Terengganu ialah diorang dapat masuk ke dalam padang. Bagi saya harapan ialah untuk semua stadium untuk mencontohi bagi pas percuma bagi golongan OKU dapat memperbaiki taraf, bagi tandas pun untuk OKU, bagi lift untuk OKU, mungkin bagi OKU golongan pihak OKU dapat memberi mereka macam lawatan lah, you know, melawat sekitar stadium, black media semua tu lah. So at least bagi diorang dia rasa istimewa dalam segi yang baik lah, you know, in an optimistic way.